Bah, pas là. Semua orang berkahwin, semua dah bahagia. Siapa yang tak nak bahagia bila kita berkahwin? Tapi dalam perkahwinan juga ada juga masalah. Terutamanya bila kita kena pukul, bila kita kena cerai, ataupun bila orang kata perampasan harta. Lepas tu kita kena mental, orang kata problem bila kita berkahwin. Mesti korang tertanya-tanya, apa patut aku buat? Macam mana kalau aku kena dera? Macam mana aku, kalau ibarat kata suami aku tak menafkahi aku zahir atau batin? Apa patut anda buat? Buku yang terbaik khusus untuk mereka yang mengalami masalah yang macam ni, apa buku yang dikeluarkan oleh Dr. Nek Su Zakaria, versi bahasa Melayu namanya Bebas dan versi bahasa Inggeris adalah Escape. So korang boleh dapatkan dekat semua kedai buku di seluruh Malaysia ataupun korang boleh dapatkan melalui online sahaja. Jadi dapatkan segera buku yang terbaik untuk masalah rumah tangga anda, iaitu Escape ataupun Bebas. Maklumlah ada bahasa Melayu. Dan kalau ada bahasa Melayu, korang boleh bahasa Inggeris. Memang saya recommended sangat-sangat kepada wanita yang menghadapi masalah kalau kata perkahwinan rumah tangga. Tak kisahlah kena pukul ke, kena cerai ke, kena tumbuk ke, kena torture mental ke. Tak kisah, buku ni ada 1001 jawapan untuk mengatasi masalah anda. Dapatkan segera buku terbaik untuk wanita dalam perkahwinan. Ramai gila guys. Yang depan ni penari. Ni penari. Ni guru. Guru apa eh? Guru penari. Okay, ayah dengan anak bagi Faizal, Faizal. Faris, sedut, sedut. Masa lagi pun Anan. Nanti tak akan sibuk kena yang lain pula. Pakai-pakai sibuk, pakai sibuk. Mili tengah, mili tengah saya spend. Kontroversi ya ni. Okay, aduh, aduh, aduh.
Dah nak masuk lah. Kalau boleh buat jadi record. Jadi record tak? Record. Den. Director kita. Ni director kita. Okay guys, ni final guys. Setelah beberapa hari kita shoot, akhirnya ni final guys. Tak boleh, tak nak. Tak boleh. Tak nak tu. Tak boleh tu, tak boleh. Saya dah barai ni. Abang lampu. Abang wartawan. Oi, saya lama tak jumpa awak. Saya ni, awak tanya saya ni bukan biasa-biasa. Saya ada macam-macam. Saya boleh jadi PA, boleh jadi driver. Saya juga menjadikan sound system. Dan juga saya pernah tadi jangan melalut, jangan melalut. Saya nak suruh cerita pasal hari ni. Oh, bukan? Bukan, saya nak cerita pasal hari ni. Oh, memang kita orang memang sangat happy. Apa, alhamdulillah kita punya syuting kita ni berjalan dengan lancar. Dan dipermudahkan segala urusan lah. So, apa komen anda? Komen saya penat yang memuaskan. Saya harap video ni boleh pergi viral lah. InsyaAllah, viral. Kita doakan sama-sama. Okay. Joget! Sorry guys, saya terjerit guys. Pada editor, saya minta maaf . Saya sebenarnya nak nyanyi tapi dia kumpul. Dia kata kalau saya tak nyanyi lagi, dia nyanyi semua lain. Saya kenalah nyanyi dia. So, sebenarnya saya rasa macam okey lah, sebenarnya masa saya agak stress lah sebab saya dah lah tak nyanyi. Lepas tu dia pula buat benda yang kemarin saya, tapi saya cuba yang terbaik lah. So, harap korang suka. Okey. Thank you.
Ah, biar muka dia kena masak kan. Kau kau main sepuluh kuliah apa? Kenapa? Kau tak cakap. Kenapa? Kenapa?